Okey, pelajar semua, kita mulakan kelas kita pada hari ini dengan membincangkan subtopik yang pertama iaitu jenis kumpulan pemakanan haiwan. Kumpulan pemakanan haiwan dapat dikelaskan kepada tiga iaitu herbivore, karnivore dan juga omnivore. Berikut merupakan beberapa contoh haiwan yang berada di hutan-hutan di Malaysia. Kita mulakan dengan jenis kumpulan yang pertama iaitu haiwan karnivor. Apakah itu haiwan karnivor? Adakah murid-murid dapat memberi maksud haiwan karnivor? Ya, haiwan karnivor merupakan haiwan yang hanya memakan daging sahaja. Di sini cikgu ada dua contoh haiwan karnivor. Yang pertama adalah helang merah. Kita boleh temui helang merah di kawasan pesisiran pantai sebab helang merah tinggal di hutan pantai seperti di Pulau Langkawi. Haiwan karnivor yang kedua adalah harimau Melaya. Harimau Melaya tinggal di hutan hujan tropika seperti di kawasan pedalaman Sabah dan Sarawak serta sekitar hutan di bahagian tengah semenanjung Malaysia. Kumpulan haiwan yang berikutnya adalah jenis omnivore. Haiwan omnivore adalah haiwan yang memakan daging dan juga tumbuh-tumbuhan. Cikgu akan menyenaraikan lebih kurang 6 contoh haiwan karnivore. Haiwan karnivore yang pertama adalah penyu belimbing. Penyu belimbing boleh kita temuinya di kawasan hutan pantai air masin seperti di pantai Rantau Abang Terengganu, perairan Sabah dan juga Sarawak. Haiwan omnivor yang kedua pula adalah orang utan. Orang utan tinggal di kawasan hutan hujan Borneo, di kawasan pedalaman Sabah dan Sarawak dan juga di kawasan pusat sanctuary di Lanjak Entimau dan juga di Sepiluk Sabah. Berikutnya adalah beruang matahari. Beruang matahari boleh kita temuinya di hutan hujan tropika. Dan haiwan omnivor yang keempat adalah burung enggang. Burung enggang boleh kita temuinya di hutan hujan tropika dan juga di subtropika seperti di Sabah, Sarawak dan juga hutan semenanjung Malaysia. Seterusnya adalah monyet belanda. Monyet belanda boleh kita temuinya di kawasan hutan paya bakau seperti di tepi Sungai Kinabatangan, Sungai Kelias, Sungai Sugut dan juga di Kuching Wetland National Park. Seterusnya, contoh bagi haiwan omnivor adalah musang pulut. Kebiasaannya, musang pulut akan tinggal di kawasan hutan-hutan baru seperti hutan sekunda. Dan musang pulut biasanya boleh hidup antara 10 hingga 15 tahun. Dan contoh kumpulan haiwan yang ketiga adalah kumpulan herbivore. Herbivore pula membawa maksud haiwan yang hanya memakan tumbuh-tumbuhan. Cikgu juga akan cuba menyenaraikan 6 contoh haiwan herbivore. Yang pertama adalah gajah pigami. Kita boleh temui gajah pigami di kawasan hutan hujan tropika seperti di kawasan pedalaman Sabah, Sarawak dan juga sekitar hutan di bahagian tengah semenanjung Malaysia. Contoh yang kedua bagi haiwan herbivor adalah badak Sumatera. Badak Sumatera kebiasaannya tinggal di kawasan hutan hujan tropika di pedalaman Sabah dan Sarawak. Contoh yang keempat bagi haiwan herbivor adalah seladang. Seladang kebiasaannya tinggal dan kita boleh temuinya di kawasan hutan hujan tropika juga seperti di kawasan pedalaman Sabah, Sarawak serta sekitar hutan di bahagian tengah semenanjung Malaysia. Haiwan herbivor yang seterusnya adalah tapir. Kita boleh temui tapir di kawasan hutan hujan tropika juga di pedalaman Sabah, Sarawak serta bahagian tengah semenanjung Malaysia.
Haiwan herbivor yang seterusnya adalah dugong. Dugong adalah haiwan yang tinggal di dalam laut atau habitat asasnya adalah padang rumput laut seperti di perairan Johor, Sabah dan Sarawak. Manakala contoh yang keenam bagi haiwan herbivor adalah landak raya. Landak raya kebiasaannya tinggal di kawasan hutan gunung, iaitu kawasan yang berbukit dan berbatu. Diharap pelajar-pelajar semua dapat memahami senarai haiwan yang sebagaimana yang telah disampaikan oleh cikgu sebentar tadi. Di sini adalah kesimpulannya habitat bagi hidupan liar di Malaysia seperti mana yang digambarkan. Iaitu Malaysia sebagaimana yang pelajar tahu, Malaysia mempunyai 5 jenis hutan yang utama. Hutan yang pertama adalah hutan hujan tropika. Hidupan liar yang boleh kita temui di hutan hujan tropika seperti badak Sumatera, tapir dan harimau. Hutan yang kedua adalah hutan gunung. Hidupan yang kita boleh temui di hutan gunung seperti siamang dan kucing batu. Hutan yang ketiga pula adalah hutan pantai. Hidupan yang kita boleh temui di hutan pantai seperti ular dan kera. Dan hutan yang keempat yang ada di Malaysia adalah hutan paya air masin. Hidupan yang kita boleh temui di kawasan paya air masin seperti ikan belacak, memerang dan juga ketam uca. Dan contoh hutan yang terakhir yang terdapat di Malaysia iaitu hutan paya air tawar. Antara haiwan yang kehidupan yang kita boleh ketemui di kawasan paya air tawar seperti udang gala, biawak dan juga buaya. Diharap pelajar dapat memahami apa yang disampaikan oleh cikgu di dalam subtopik yang pertama ini. Bagi menguji tahap kefahaman murid-murid semua, sila lengkapkan uji minda di bawah ini. Okey semua, sehingga jumpa lagi.